Wan, apa? Marilah. Nak balik. I want to tell you something. Good one. Yesterday, ah. Serious, ah? Yeah. Tell me more. Oh. Please, will you pick up? Yes, sayang. Ah, dah nak balik dah ni. Ah, on the way ni. Okay. Tell me more. Continue. Please, would you pick up the telephone? Please pick up. Yes, sayang. Sayang, mana you ni? On the way. Roblox tak boleh cakap. Okay, bye. Continue. Roblox. Ayah. I tell you what. Continue tomorrow. Huh? Serious. Okay. Lang Wei will kill me. Okay, cargo lah. Okay. So what? Sayang, where are you? I dah balik. Hello, sayang. You kat mana? On the way. Ada kat rumah lah. Cut.